Baba Raza, Raza Baba. Terus ya. Baba Baba, cek siapa tu? Dah aku dah makan cepat rasa aku. Suruh tu, dah. Shah, terasa nak ke kau biasa malu aku. Terkuri betras. Hello. Hello. It's me. I'm your Jan. I was wondering if after all. Papa, papa, I had your sister's period that you want to go up? No, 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 no. Oh no! Hello. Hello. It's me. I'm your Jan. Hey, Raza Mourisa. Raza Mourisa. وعليكم السلام. وليس دازمان زوي خالدي يتعرس وركز برابرز. لا تعرس واقلا إن شاء الله الله برابرز. نزار زورا. بابا بازا. وما إن شاء الله نزار وليس المقدس. داوي داوي نوي. بابا تموليس أبوطرون البركشيدي. بابا Hello. Hello. It's me. Baba, Baba, I just did. But yes, that Malala does a monocle goop biscuit. Sure. It's the motherfucking Eagle Double G. Hello. Hello. It's me. I'm your Jan. Assalamu alaikum, Haji Sahab. Wa alaikum salam. Haji Pakhair, selamat. Haji Sahab, Jor. Pakhair, selamat. Selamat. A few moments later. Haji Sahab, Zabular, sama Haji Sahab, kara Jor ki. Wali, nasta Haji Sahab, azawaz, da sahab, Jor ki. Sayyid. Hello. Hello. It's me. I'm your Jan. Oh, jaate nahi kahin rishte purane.